Okay, Assalamualaikum. Hari ni kita nak cuba restoran Sbay-Sbay. Tom Yum and Western Food. Okay, antara makanan yang dihidang. Som Tam, Mi Celup, Rojak Buah, Tam Jagung, Rabu Maggi, Nugget, Rabu Mego, Nasi Bubur, French Fries, Udang Tepung. Okay. Basically, semuanya makanan siam lah. Okay lah, ni sekeliling dia kalau tengok. Proper lah. Dia tepi jalan. Ni dekat Batu Sembilan ni. Jalan besar Batu Sembilan. Kalau ni menghala ke Jalan Kebun. Jalan Kebun, BSP, Putrajaya, Sri Berjaya ikut sini. Okay. So hari ni kita mencuba air carrot susu. Dah rasa tadi bagi 8. Dia rasa okey, cuma warna dia lah. Warna dia kurang sikit menarik. Dia kena patut kena lebihkan carrot. Bau cantik. Dan kita order som tam. Som tam apa ni? Mangga. So far macam mana dia punya rasa? Berapa? Dia bagi 9. Woi, dia bagus ni. Yang hari tu punya dekat siam? 8. Ha. Sini lebih siam daripada dekat siam. Siam sungguh. Ha. Tengok dah. So bolehlah recommend untuk makanan-makanan siam, mai sini. Tak payah pergi siam. Tak payah jauh-jauh. Sini lebih siam daripada siam. Presentation boleh bagi 9 lah. Bagus. Kerja-kerja dia pun pakai uniform. Dia punya meja pun dia pakai apa, lapik yang standard. Nampak kemas. Ada kipas. Semua cantik lah. Okay. Dia malam baru orang ramai. Datang macam ni orang sibuk balik kerja. Kebetulan hari ni hari Sabtu. Malam ni mungkin ramai lah. Kebiasaannya malam ni ramai ni. Okay guys, nanti jumpa lagi. Okay. Sayang. Bye-bye.